Aku nak pasti kujain dia, Pak. Tapi ni adik beri ngidai dah api ni. Lai dah nak adik api, kau adik lai dah buka. Ya mereka terhormat di Filipina. Terhormat di Sonok terkuat. Lalu terhormat di Sonok kuda sana. Lasnar terok. Masih kuda terhormat di Filipina kuda aspa. Ben sorong angin kuda atas gulihkan. Bagaimana? Helalai. Yang perlu masuk Facebook. Tak nak buat buting ku kan hidup ya doh. Jenda buku ni. Hah? Lo ngaten tu. Serem ya. Pegawai suara anak dah. Lo nggak dunga? Apa sorong nak dengar? Lo nggak dunga? Muri kapi. Mormor kat terus nari. Begini. Kain dah minggu masuk. Minggu masuk koran, mai pengamat. Aku. Aku masuk koran dah. Mai.